Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah summa alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dah masuk kepada episod yang ke-10. Maksudnya kita dah 9 Ramadan lah. So hari tu kita mula ni sehari sebelum. Jadi malam yang hari yang kita mula tu, malam tu mulanya tarawih. Jadi kita dah mula dah sehari sebelum kita berpuasa. Jadi ni episod ke-9, kita dah 8 hari lah. Kita dah episod ke-10, maksudnya kita dah 9 hari lah kita berpuasa. Jadi kita nak sambung hari ni tentang istiqamah. Bagaimana kita nak istiqamah, sebab bulan puasa ni terkait dengan istiqamah lah. Apa ibadah pun istiqamah kita dah jelaskan semalam. Cumanya sebelum tu kita nak sedikitlah juga membuat peringatan bahawa puasa ni sebenarnya dia ada kait dengan menahan diri daripada melakukan dosa. Macam kita katakan puasa ni kita buat, kita jauhi sesuatu yang Allah sebenarnya halalkan buat kita. Makan, minum, melakukan hubungan suami isteri. Itu adalah sesuatu yang halal bagi hamba dia. Tetapi di siang hari Allah SWT haramkan dia buat sementara. Ini untuk mendidik kita supaya kalau kita biasa meninggalkan perkara yang, kalau kita boleh meninggalkan perkara yang halal, maka apatah lagi kita dengan perkara yang haram. Sebab orang yang meninggalkan perkara yang sia-sia, dia itu adalah tanda dia baik agama dia. Jadi ini didikan oleh Allah SWT. Melakukan hubungan suami isteri, makan, minum, itu ada tuntutan dia. Diharuskan, dan ada tuntutan untuk orang yang melakukan hubungan suami isteri itu. Itu salah satu daripada benda yang boleh dibenarkan dalam Islam. Jadi kita lihat bahawa Ramadan ini Ramadan yang penuh dengan barakah, penuh dengan rahmat, penuh dengan keampunan. Jadi Allah SWT kurniakan seluruh umat Nabi Muhammad SAW. Tidak ada yang terkecuali. Semua orang boleh dapat. Jadi tujuan dia Allah SWT kurniakan bulan Ramadan mulia ni untuk mendidik kita supaya jadi hamba yang bertakwa. Jadi hal ini seperti mana yang Allah SWT beritahu kat kita dalam surah Al-Baqarah ayat 183 yang berbunyi, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Jadi berdasarkan ayat yang kita baca, dapat kita fahami bahawa Ramadan ni macam sebuah sekolah, sebuah pusat pendidikan yang dia ada modul pembelajaran, dia ada sukatan dia untuk mencapai segala objektif ketakwaan kepada Pencipta Yang Maha Esa. Jadi antara modul yang terpenting dalam bulan ini ialah puasa. Jadi puasa ni ibadah yang sucikan jiwa, sebab orang yang puasa kena korbankan keinginan syahwat dia dengan meninggalkan segala perkara yang dilarang oleh Allah dan usaha melaksanakan segala perintahnya. Dan di samping itu puasa juga ada nilai yang sangat tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla, di mana Allah berfirman dalam hadis kursi, kullu amal libni adama lah illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih fasiyamu junnah wa idza kana yaumu sawmi ahadikum fala yarfus wala yashab fa in sabbahu ahadun aw qatalah falyakul inni imru'un sha'im. Siap amalan anak Adam ni adalah untuk dia, melainkan puasa. Kata Allah dalam hadis kursi ni, Nabi sampai kepada kita, sesungguhnya puasa itu untuk aku dan aku sendiri yang bagi balasannya. Puasa ni adalah benteng, dan bila salah seorang di antara kamu sedang melaksanakan puasa, jangan dia berkata-kata lucah dan bertengkar. Jika ada orang lain yang memakinya atau nak gaduh dengan dia, maka hendaklah dia mengata, aku berpuasa. Riwayat Al-Imam Bukhari, Al-Imam Muslim.
Jadi Rasulullah SAW dia tegaskan bahawa sebenarnya puasa adalah dengan cara menahan diri daripada segala perbuatan dosa, sebagaimana dalam sebuah hadis yang sahih, baginda SAW bersabda, "Man lam yada' qawla az-zuri wal 'amali bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabah." Siapa yang tidak meninggalkan perkataan keji dan beramal dengannya, maka Allah tidak berhajat untuk dia meninggalkan makanan dan minumannya. Riwayat Bukhari, Abu Daud, Tirmizi dan An-Nasai. Jadi berdasarkan hadis di atas, jelaslah bahawa puasa bukan sekadar-kadar nak tahan lapar dahaga. Tapi puasa yang Allah inginkan daripada hamba dia ialah puasa yang dilaksana dengan penuh perasaan muraqabatullah, yang ini diawasi oleh Allah SWT. Dalam podcast lepas kita dah jelaskan dengan panjang lebar tentang muqarabah ni. Muraqabah ni. Merasai diawasi oleh Allah SWT. Oleh yang demikian, wajib ke atas orang yang berpuasa ni untuk jaga diri dia bersegala perkara yang boleh mencemarkan ibadah puasa dia. Seperti lidah dia, telinga dia, mata dia, kaki dia, tangan dia. Maksudnya seluruh anggota badannya daripada perkara yang diharamkan oleh Allah SWT dan menjadikan puasanya sebagai benteng untuk melihara diri daripada azab Allah SWT. Berkatalah para ulama salafus salih, puasa diterima oleh Allah selagi mana anggota badannya berpuasa daripada perbuatan maksiat. Makanya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah SWT, sangat tak wajar bagi seorang yang sanggup meninggalkan makan minum dia, sedangkan keduanya dihalalkan sepanjang tahun kecuali bulan Ramadan di siang hari, tetapi dia tidak meninggalkan maksiat, sedangkan maksiat itu Allah haramkan sepanjang hayat. Makanya orang yang berpuasa hendaklah berusaha tahan dirinya daripada segala perbuatan dilarang oleh Allah, di samping melaksanakan segala perintah-perintahnya, agar tergolong dalam golongan insan-insan yang bertakwa. Mudah-mudahan Allah SWT izinkan kita. Maka kita nak masuk terus, nak capai kepada perkara ini, tentulah kita perlu istiqamah. Maka kita nak lihat lagi apa sebenarnya mutiara-mutiara yang kita boleh ambil hari ini, supaya kita mampu untuk istiqamah sepanjang hayat kita, sampailah kita kembali bertemu kepada Allah SWT. Kita bukan nak istiqamah bulan Ramadan ni je. Kita nak istiqamah sampailah bila-bila, sampailah kita menutup mata. Jadi selanjutnya insya-Allah. Jadi cara kita, antara kita nak usaha kita untuk mencapai istiqamah ialah dengan apa? Dengan membaca kisah orang-orang soleh, sehingga mampu dijadikan teladan untuk kita istiqamah. Sebab tu dalam Quran ada kisah-kisah para nabi. Ada kisah pada orang-orang dahulu dalam Quran, supaya kita boleh tiru, supaya kita boleh lihat, supaya kita boleh amalkan, supaya kita belajar. Mereka juga ada kesusahan mereka, tetapi mereka mampu untuk menjadi orang yang saleh, mampu menjadi orang yang dekat di sisi Allah SWT, kerana mereka terus dengan istiqamah. Jadi dalam Al-Quran banyak diceritakan kisah-kisah para nabi, para rasul, para orang-orang yang beriman yang terdahulu. Kisah-kisah ini tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah SWT, Allah jadikan untuk teguhkan jantung hati Rasulullah SAW dengan mengambil tauladan daripada kisah-kisah tersebut ketika menghadapi permusuhan orang-orang kafir. Allah SWT berfirman dalam surah Hud ayat 11. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatu wa zikra lil mu'minin. Dari semua kisah dari Rasul-Rasul kami ceritakan kepadamu ialah kisah-kisah yang dengannya kami teguhkan hatimu, dan dalam surah ini datang kepadamu kebenaran serta pengajaran dan peringatan bagi orang-orang yang beriman. Itu sebab diceritakan kisah-kisah dalam Al-Quran. Supaya apa? Hati kita ini, hati Rasulullah teguh, dan tentu juga supaya hati kita orang beriman mudah-mudahan teguh melihat kepada kesusahan-kesusahan yang dialami orang dahulu, tapi mereka tetap kekal dalam iman kepada Allah SWT. Contohnya kalau kita ambil kisah istiqamah Nabi Ibrahim. Allah SWT riwayatkan dalam Quran, surah Al-Anbiya ayat 68 hingga 70.
qalu harrikuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Mereka berkata, bakarlah dia dan bantulah Tuhan-Tuhan kamu jika kamu benar-benar hendak bertindak. Kami berfirman, hai api, menjadi sejuklah, menjadi dinginlah, dan menjadilah keselamatan bagi Ibrahim. Mereka hendak membuat tipu daya terhadap Ibrahim, maka kami menjadikan mereka itu orang-orang yang paling merugi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma berkata, akhira qawli Ibrahim hinal ulqiya fi nar hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Akhir perkataan Ibrahim ketika dilemparkan dalam api yang membara itu, api yang berkobar itu adalah hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai penolong dan sebaik-baik tempat bersandar. Lihat macam mana teguhnya Nabi Ibrahim dalam menghadapi ujian tersebut. Beliau menyandarkan semua urusannya pada Allah sehingga dia pun selamat. Begitu pula jika kita hendak istiqamah, kita juga perlu melakukan seperti mana Nabi Ibrahim contohkan. Ini satu pelajaran penting. Sekarang kita Ramadan ni puasa, ada dan panas. Panas dia luar biasa. Saya berbual dengan kenalan semalam. Dia kata ini paling panas sepanjang hidup dia. Dia pernah rasa bulan Ramadan. Itu kata dia lah. Wallahualam. Itu. Tetapi bagaimana kita hendak melepasi bulan ini dan tentu saja bulan-bulan yang lain untuk menghadapi cubaan-cubaan. Ini semua cubaan-cubaan kecil. Kata madrasah sebagai didikan buat kita. Untuk kita hadapi cabaran-cabaran yang lebih besar di masa hadapan. Jadi antaranya ialah dengan apa? Dengan kita seperti mana Nabi Ibrahim. Kita ni panas ini saja. Ni api ni kalau ikutkan panas membara. Tapi dia minta pertolongan pada Allah SWT. Inilah kita kena buat juga. Seperti mana Nabi Musa AS. Nabi Musa dalam firman Allah surah Ash-Shu'ara ayat 61 hingga 62. Falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Maka setelah kedua golongan itu saling melihat, berkatalah pengikut-pengikut Musa, sesungguhnya kita benar-benar akan disusuri masa mereka tengah kena kejar dengan tentera Firaun tu. Musa jawab, sekali-kali kita tidak akan disusuri. Sesungguhnya Tuhanku berserta aku, kelak dia akan bagi petunjuk kepada aku. Lihat macam mana Nabi Musa saat-saat akhir terkepung, kat belakang ada apa tentera-tentera, kat depan nanti ada laut. Tapi dia begitu yakin dengan pertolongan Allah yang begitu dekat. Itu yang sepatutnya kita contohi. Jadi para salafus soleh, dia sangat tenang sekali mempelajari kisah-kisah orang saleh agar dapat mereka ambil tauladan sebagaimana mereka katakan berikut. Antaranya riwayat Bash bin Al-Haris Al-Hafiq. Kata beliau rahimahullah ta'ala, anna aqwaman mauta tahya al-quluba bizikrihim wa anna aqwaman ahya ta'mal absara bin nazari ilaihim. Betapa banyak manusia yang telah mati, itu orang-orang yang saleh, membuat hati menjadi hidup kerana mengingati mereka. Namun sebaliknya, ada manusia yang masih hidup, orang fasik, membuat hati ini mati kerana melihat mereka. Itulah orang-orang saleh yang jika dipelajari jalan hidup dia akan buat hati kita semakin hidup walaupun mereka sudah tidak ada lagi di tengah kita. Tapi berbeza kalau kita pelajari kisah para orang-orang kalau tak siapa-siapa kat dalam internet ni, dia jadi public figure tapi mereka itu hidup tetapi dia tak membuatkan hati kita hidup, tapi bahkan membuatkan hati kita jauh daripada Allah SWT. Mengetahui kisah mereka, sibukkan diri kita dengan kisah mereka, buatkan hati kita ni mati. Dan kita ni semakin tamak pada dunia dan pada harta ni. Semoga Allah SWT memberi taufik dan hidayah kepada kita. Jadi Imam Abu Hanifah, dia lebih senang nak pelajari kisah para ulama dibanding menguasai bab fiqah. Sebab tu beliau rahimahullah kata, al-hikayatu an ulama wa mujalasatihim ahabbu ilayya min kathirin minal fiqh li'annaha adabul qawmi wa akhlaquhum.
Jadi kisah-kisah para ulama yang duduk bersama mereka lebih aku sukai daripada menguasai beberapa bab fikah. Kerana dalam kisah mereka diajarkan berbagai adab dan akhlak luhur mereka. Macam tu juga yang dilakukan oleh Ibnul Mubarak, yang memiliki nasihat-nasihat yang sentuh kolbu. Sampailah kepada Abdul Rahman bin Mahdi ini mengatakan mengenai Ibnu Mubarak, kedua mataku ini tidak pernah melihat pemberi nasihat yang paling bagus daripada umat ini kecuali Ibnu Mubarak. Jadi Nuaim bin Ahmad mengatakan Imam Mubarak ni dia biasa duduk sendiri-sendiri je, sendirian kat rumah dia. Kemudian ada yang menanya kepada beliau, apakah engkau tak kesepian? Ibnu Mubarak jawab, bagaimana mungkin aku kesepian sedangkan aku selalu bersama Rasulullah SAW. Maksudnya Ibnu Mubarak tidak pernah rasa sepi sebab beliau sibuk mempelajari kisah hidup Nabi SAW. Jadi kalau kita ni rasa macam sepi hidup kita, kita sibukkan diri kita dengan Quran. Sibukkan diri kita dengan sunnah. Jangan sibukkan dengan masalah rumah tangga orang yang tak ada kena-mengena dengan kita, artis mana, artis ni. Jadi menyebabkan kita ini akhirnya terbabit dalam kisah yang kita tidak tahu. Sibukkan, rugi masa je. Umur ni tak panjang, tapi habis masa kita nak membaca kisah mereka saja. Itulah pentingnya merenungkan kisah-kisah orang saleh. Hati pun tak sepi, hati pun tak gundah gulana, serta hati kita, iman kita akan terus kukuh. Jadi antara lagi yang boleh kita buat ialah untuk kekal istiqamah ialah memperbanyakkan doa pada Allah agar diberi keistiqamahan. Sebab kita ni la haula wala quwata illa billah. Tidak ada sebarang daya kekuatan melainkan apa yang Allah SWT berikan pada kita. Jadi di antara sifat orang beriman, dia kena apa? Selalu bermohon doa. Minta sungguh-sungguh doa kepada Allah SWT. Bulan Ramadan ni bulan yang makbulkan doa. Mohon doa kepada Allah agar diberi keteguhan di atas kebenaran. Sebab tu dalam Quran sendiri Allah SWT dia puji orang-orang yang beriman yang selalu berdoa kepada dia, meminta keteguhan iman ketika menghadapi ujian. Allah SWT berfirman, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun katsirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ فَأَتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Dan berapa banyak Nabi yang berperang bersama mereka sejumlah besar daripada pengikutnya yang bertakwa. Mereka tak lemah pun sebab bencana yang menimpa mereka di jalan Allah, dan mereka tak lesu pula dan tidak pula mereka menyerah kepada musuh. Allah mencintai orang-orang yang sabar. Tidak ada doa mereka selain ucapan ya Rabb kami, ampunilah dosa-dosa kami dan tindakan-tindakan kami yang berlebihan dalam urusan kami, dan teguhkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap kaum yang kafir. Sebab itu Allah bagi mereka pahala di dunia dan pahala yang baik di akhirat, dan Allah itu menyukai orang-orang yang berbuat kebaikan. Surah Ali Imran ayat 146 hingga 148. Lagi dalam ayat lain Allah SWT berfirman, Rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Tuhan kami, limpahlah kesabaran di atas kami, teguhkanlah pendirian kami, tolonglah kami terhadap orang kafir. Surah Al-Baqarah ayat 250. Kemudian doa lagi untuk mendapat keteguhan di atas jalan yang lurus adalah Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Tuhan kami, jangan kau condongkan hati kami ini kepada kesesatan sesudah engkau beri petunjuk pada kami. Kurnialah pada kami rahmat dari sisi engkau, kerana sesungguhnya engkau lah maha pemberi kurnia. Surah Ali Imran ayat 8. Dan doa yang paling sering Nabi SAW panjatkan adalah, doa ni kita jangan tinggal tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang rahmati Allah. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Wahai
Zat yang membolak-balikkan hati. Teguhkanlah jantung hatiku di atas agamamu. Ummu Salamah dia pernah tanya Rasulullah SAW. Kenapa doa tersebut yang sering beliau baca? Nabi SAW jawab, Ya Ummu Salamah, innahu laisa adamiyun illa wa qalbuhu baina usbu'aini min asabi illah. Faman sya'a aqama wa man sya'a azaw. Wahai Ummu Salamah, yang nama yang jantung manusia ini selalu berada di antara jari jemari Allah. Siapa yang Allah kehendaki, maka Allah bahkan bagi dia keteguhan dalam iman. Namun siapa yang dikehendaki, Allah pun boleh menyesatkan dia. Dalam riwayat lain dikatakan, Innal quluba biyadillahi azza wa jal yuqallibuha. Sesungguhnya jantung berada di tangan azza wa jalla, Allah yang bolak balik dia. Jadi antara lagi kita nak usaha kita, ikhtiar kita untuk istiqamah, kena bergaul dengan orang-orang soleh. Sibukkan kita dengan orang-orang soleh. Jangan sibukkan diri kita ni dengan orang-orang yang membawa kita kepada neraka. Sibukkan dengan dunia. Jangan. Kita sibukkan dengan orang soleh. Allah menyatakan dalam Al-Quran bahawa salah satu sebab utama yang bantu kuat iman para sahabat Nabi, sebab adanya Rasulullah SAW di tengah mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kaifa takfuruna wa antum tutla 'alaikum ayatullah wa fiikum rasuluh wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim." Bagaimana mungkin kalian jadi kafir sedangkan ayat-ayat dibacakan kepada kalian dan rasulnya pun berada di tengah-tengah kalian? Dan barang siapa yang berpegang teguh kepada agama Allah, maka sungguhnya dia telah diberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Surah Ali Imran ayat 101. Jadi Allah perintah kita supaya selalu bersama dengan orang-orang baik. Allah SWT berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Hai orang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah kamu bersama orang-orang yang benar dan jujur. Surah Taubah ayat 119. Nabi SAW juga ajar kepada kita bersahabat dengan orang yang dapat bagi kebaikan, yang dapat menasihati kita dengan ikhlas, bukan untuk jatuhkan kita, tapi untuk bawa kita sama-sama ke syurga. Masalul jalisi salih wal jalisi saw kama sali sahibil misk wa kiril haddad la ya'damuka min sahibil miski imma tashtarih aw tajidu rihah wakirul haddadi yuhriku badanaka aw sawbaka aw tajidu minhu rihan khabisah. Seorang yang duduk dengan orang saleh, orang yang tak baik adalah bagaikan berteman dengan pemilik minyak misk dan pandai besi. Jika engkau tidak dihadiahkan minyak misk olehnya, engkau masih lagi dapat membeli daripadanya. Ataupun seminimumnya dapat bau dia. Adapun kalau kita berkawan dengan orang pandai besi, jika engkau tidak mendapati badan atau pakaianmu hangus terbakar, seminimumnya kamu akan dapat bau yang tidak enak. Itu Ibnu Hajar Al-Asqalani dia kata, hadis ini menunjukkan larangan berkawan dengan orang-orang yang dapat merosakkan agama ataupun dunia kita. Dua-dua. Kalau dia boleh merosakkan dunia kita pun jangan kawan. Kalau dia boleh merosakkan akhirat kita pun jangan dekat dengan orang macam ni. Dan hadis ini juga menunjukkan anjuran untuk bergaul dengan orang-orang yang dapat memberikan manfaat dalam agama dan juga dunia. Para ulama juga, tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah, dia memiliki nasihat agar kita selalu dekat dengan orang soleh. Al-Fudail bin Iyad berkata, Nazrul mu'mini ila mu'mini yajlul qalb. Pandangan seorang mukmin kepada mukmin yang lain akan menggilapkan hati. Maksud dia dengan hanya pandang orang soleh, hati kita boleh kembali segar. Sebab kerananya jika orang soleh dulu kurang semangat, dia tak semangat dalam ibadah, dia tak segar dalam ibadah dia akan cari orang-orang soleh lain. Abdullah bin Al-Mubarak dia kata, jika kami memandang Fudail bin Iyad, kami akan semakin sedih dan merasa diri penuh kekurangan. Jafar bin Sulaiman kata, jika hati ini ternoda, maka kami pergi menuju Muhammad bin Wasi. Ibn Qayyim dia cerita, kami, yakni murid-murid Ibn Taymiyah, jika kami ditimpa perasaan gundah, gulana atau muncul dalam diri kami prasangka-prasangka buruk, atau ketika kami merasakan sempit dalam menjalani hidup, kami segera datangi Ibn Taymiyah untuk minta nasihat. Maka dengan hanya memandang wajah beliau dan mendengarkan nasihat beliau, serta-merta hilang semua kegundahan. Yang peliknya orang zaman sekarang tengok Ibn Taymiyah, dia rasa sakit hati. Ada orang.
Sedangkan orang Ibnu Qayyim, orang zaman dulu bila lihat Ibnu Taimiyah, orang yang berguru dengan dia, dia rasa hilang, rasa gundah gulana. Dan berganti dengan perasaan lapar, dengan rasa tega, dengan yakin, dengan tenang. Itu penting dia bergaul dengan orang soleh. Sebab itu sangat penting sekali mencari lingkungan yang baik dan mencari sahabat atau teman dekat yang semangat dalam menjalankan agama sehingga kita tertularlah aroma kebaikan dia. Pergi kat kita. Maksudnya sama-sama kita ni semangat. Jika lingkungan atau teman kita adalah baik, maka ketika itu kita keliru. Ada yang selalu menasihati dan menyemangati kepada kebaikan. Kalau dalam masalah persahabatan yang tidak bertemu setiap saat, kita dituntun pula untuk mencari teman yang baik. Cari pendapat hidup yang baik, bukan cari dari rupa dia, cari dari agama dia. Cari suami yang ada agama, cari isteri yang ada agama. Jadi pasangan suami isteri tentu saja akan menjalani hubungannya bukan hanya saat, bahkan suami isteri akan jadi teman ketika tidur dia. Jadi sepatutnya kita usaha cari pasangan yang soleh atau solehah. Dan ini akan membuatkan kita semakin teguh. Dalam podcast saya sebelum ni, podcast yang lain, podcast bahasa Arab, kita ada persoalan, ada tak kita nak belajar bahasa Arab tu kita perlu kahwin? Saya kata tak lah. Tidak semestinya. Tetapi kalau nak jadi baik, ya, cari pasangan yang baik. Itu semestinya. Cari pasangan yang baik supaya kita boleh jadi sama-sama baik. Itu. Kalau kita tengok isteri kita mengaji, kita malas itu, kita tengok isteri kita mengaji, kita pun ada semangat nak mengaji juga. So isteri kita bangun malam, suami kita bangun malam, kita pun ada semangat untuk bangun malam juga. Jadi itu. Ini berapa sebenarnya ikhtiar kita boleh buat untuk istiqamah. Semoga Allah sentiasa meneguhkan kita di atas ajaran agama yang hanif. Ini agama yang lurus ni. Ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala dinik, ya Allah. Tuhan yang membolak-balik hati, teguhkanlah hati kami di atas agamamu. Itulah doa kita yang tidak akan kita tinggalkan. Ramadan ini dah masuk hari yang ke-9. Terus istiqamah. Bagaimanapun kita minta Allah mempermudahkan. Bagi yang tak mampu, dia boleh berbuka dengan ru'uzah yang ada. Dan dia perlu ganti pada hari yang lain. Bagi yang memang tak boleh ganti, dia boleh bayar fidyah. Yang penting, kita jangan berhenti. Berhenti untuk menggapai cinta Allah SWT. Kalau Allah nak ambil dunia ni, Allah boleh ambil bila-bila masa apa saja yang kita ada. Tangan, kaki, mata kita. Tapi jangan Allah tarik cabut iman daripada kita. Biarlah kita, mungkin start tak berapa baik, tapi biarlah penutup kita ni adalah penutup yang baik. Mudah-mudahan Allah rezekikan kita duduk dalam kurniaan di sekeliling orang-orang yang baik, jauh daripada orang yang toksik yang menyebabkan kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu doa kita supaya kita boleh sama-sama istiqamah. Sebab tu Nabi Nuh, orang persoal kenapa Nabi Nuh doa supaya hancur kaum dia. Berapa lama tuan-tuan dia berdoa kepada Allah SWT. Dia berjalan kepada Allah SWT untuk 950 tahun dia berdakwah kepada kaum dia. Tak nak dengar. Cuba lagi tak nak dengar. Tapi dia khawatiri kalau tinggallah orang-orang ni sebelum dia pergi, mungkin dia akan pergi bila masa habis dia sesatkan seluruh umat yang lain. Dah tak ada tinggal orang nak menyembah Allah SWT. Itu sebab dia. Jadi kita doakan agar kita duduk dalam kira yang baik supaya kita tidak dipengaruhi. Sebab kita takut kita tak mampu mempengaruhi, kita pula dipengaruhi. Mudah-mudahan kita sentiasalah duduk dalam majoritinya orang-orang yang mengikut petunjuk Allah SWT. Wallahu a'lam, saya rasa cukup dulu setakat ini. Esok insya-Allah kita nak mula tadabbur sikitlah daripada surah Al-Qad. Sebab tak lama lagi pun nanti lama-lama kita akan sampai kepada malam-malam yang terakhir. Tapi kita nak tadabbur surah Al-Qadar tu. Insya-Allah. Mungkin akan ada beberapa siri lah. Tengoklah satu siri, kedua siri atau lebih. Insya-Allah. Mudahan ada manfaatnya bagi siapa yang melihat video ini. Boleh tolong share, sebar-sebarkan. Mudah-mudahan ada rahmat dia. Dan boleh tengok dalam YouTube kami Abiko E-Training Center tu, tengoklah podcast Ramadan tu ada yang lain-lain juga insya-Allah. Daripada episod 1 sampailah episod 10 ini. Dan kita akan habiskan sampailah hari terakhir bulan Ramadan, insya-Allah ada umur, ada rezeki, insya-Allah ada kesihatan. Mudah-mudahan Allah izinkan. Tahun ni insya-Allah kita nak bagi selamat. Betul-betul. Tahun tu sebelum ni pernah juga nak buat tadabbur tapi kata syahid di tengah jalan. Yang ni mudah-mudahan doakan sampai habislah. Mudah-mudahan dia boleh jadi pedoman buat siapa yang ada ketika saya pun dah menutup mata. Mudah-mudahan dia jadi, doakan supaya dia jadi amal jariah dan berkekalan lah.
untuk membantu saya kelak ketika saya tak ada nanti. Tuan-tuan, mudah-mudahan dia ada rahmat untuk kita semua juga. Saya mohon maaf atas segala kesilapan, ada salah silap. Dan kalau tuan-tuan tengok ada maklumat yang salah, jangan ambil mana yang betul saja. Dan mudah-mudahan Allah rahmati, Allah ampuni kita semua. Itu saja. InsyaAllah kita jumpa lagi pada pertemuan yang berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak tuan-tuan, puan-puan.